Jika ku pikir aku awesome, ku pasti boleh melakukan kesihatan dengan jelas. Pikirkan awesome. Ini ialah menu kesihatan saya. Menu kesihatan saya ialah yogurt buah-buahan dan kacang. Inilah bahan-bahannya. Pertama, yogurt, kiwi, anggur, kismis dan kurma, mulberry, dan kacang. Buah mulberry ini segar dari ladang. Rasanya sangat sedap seperti strawberry. Mulberry ini merupakan salah satu bahan untuk menu kesehatan saya. Jom saksikan bersama menu kesehatan saya. Pertama, kita ambil semua yogurt dan letakkan ke dalam satu mangkuk. Letakkan semua buah-buahan dan kacang ke yogurt. Kumpulkan sehingga sebati dan yogurt ini sudah siap untuk disediakan. Yogurt buah-buahan dan kacang ini sudah sedia untuk dimakan. Selamat mencoba kawan-kawan. Bye! Awesome bersama jelas.